tiga bekas pemain kendalian Hector Bidoglio mampu pikat Johor Darul Takzim. Arena bola sepak tempatan dikejutkan dengan khabar angin seorang pemain Barcelona SC, Francisco Fabricioski dikaitkan dengan perpindahan ke Johor Darul Takzim menjelang jendela perpindahan kedua Liga Super. Namun perkara itu dinafikan oleh pemilik JDT, Tunku Ismail. Untuk rekod, Fabricioski pernah berada di bawah bimbingan pengendali JDT, Hector Bidoglio semasa jurulatih itu memegang kelab Argentina, CNL All Boys pada 2018 sehingga 2019. Tiga pemain yang pernah beraksi di bawah kendalian Hector Bidoglio dilihat mampu memikat JDT. Pertama, Ronnie Carrillo. Penyerang kelab Portugal, Portimonense SC, Ronnie Carrillo pastinya boleh menjadi salah seorang pemain yang menarik minat JDT pada jendela perpindahan kedua nanti. Dalam 25 perlawanan, Carrillo berjaya menjaringkan 4 gol. Carrillo pernah bersama Bidoglio pada 2021 ketika mewakili kelab SD Aucas sebelum berhijrah ke pasukan seterus iaitu LDU Porto Viejo pada tahun yang sama. Sepanjang kariernya sebagai penyerang, Carrillo telah mewakili lebih 10 pasukan dan kini berkelana ke Eropah untuk mencuba cabaran baharu. Kedua, Francisco González. Francisco González bermula di Akademi CA Newell's All Boys dan sempat menjadi sebahagian daripada skuad yang pernah dibimbing Bidoglio pada 2018 sehingga 2019. Musim ini, pemain sayap kanan itu tidak menjaringkan sebarang gol, tetapi dia sudah pun tampil dalam 5 perlawanan bersama CA Newell's All Boys. Kehadiran González mampu memberikan saingan kepada Arif Aiman Hanafi yang dilihat semakin selesa di posisi sayap kanan. Selain itu, González turut pernah mewakili skuad muda Argentina di dalam perlawanan kelayakan Olimpik 2024 dan beberapa aksi persahabatan. Ketiga, Alexis Rodriguez. Alexis Rodriguez antara pemain yang sering diletakkan oleh Bidaljo dalam kesebelasan utama semasa mengendalikan CA Newell's All Boys pada 2018. Kini Rodriguez sudah pun melebarkan sayapnya di bumi Eropah dengan menyertai pasukan Ararat Armenia daripada Liga Utama negara itu. Dalam 13 perlawanan, Rodriguez telah menjaringkan 4 gol dan 1 asis meskipun baru menyertai pasukan itu musim ini. Selain boleh beraksi di posisi penyerang, Rodriguez turut boleh bermain di sebelah sayap kiri jika Bidaljo mahu menggunakan alternatif lain. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.